dengan beg barunya. Eh, diam kau. Letak kat pinggang. Tak apa benda je. Hari ini kan saya berserapan dekat Jordan. Dan sungguh cerita, saya nak tengok lauk saya. Jom, lauk saya. Ha, gitu. Sosis tumis bawang besar sayur pun dah. Ni tu dia kentang potong dadu. Okey, ni tu dia telur rebus putih sekulit. Ha, jom tengok apa menarik sana. Ni lagi ratu-ratu cantik, ratu-ratu hati tu. Semuanya ibu-ibu mak-mak dalam setiap negeri. Namanya Ain. Ain daripada Penang. Ain. Ini Olin. Olin daripada Negeri Sembilan. Yang tepat yang ini Emma daripada Melaka. Berhenti, cuba bangun, bergayakan sikit. Bertiga. Jom kita bangun. Jadi model. Bagikan. Model. Haa, yang penting saya tak pakai. Tak apa, model tak pakai pun nasi cantik. Hari ini sesi pelajaran kami bermula daripada pagi sampai pukul sampai lewat malam. Semua itu bersama bola untuk menyampaikan ilmu macam mana nak jadi usahawan cemerlang, jutawan dunia, jutawan akhirat. Tak gitu? Betul. Silakan persembahkan sikit. Yes, saya. Kejadian test. Belakang dia jatuh. Cepat dah, lambat dulu. Cepat. Apa yang ada? Tengah belanja. Apa yang ada? Macam-macam ada. Al-Quran ada. Bekas pun ada. Minum tak berkis. Murah ya? Okey, jom. Cepat cerah. Ikut. Dah jalan lagi, saya tak boleh. Jalan. Pisang. Ikut. Korang nak pergi mana ni laju-laju ni? Jom. Wan, keadaan kat luar ni sangat sejuk. Oh, sejuk. Wah. Oh, jogging bagus ni. Tak buka. Kena marah. Betul lah. Haa, teruja kan? Haa. Betul. Alang, kau tak make up, kau tak mandi, kau memang tak lawan ni, Zah. Betul tak nak dia bangun? Cepat! Dia peluh apa? Kusuk-kusuk tak masuk. Kurang anjing. Sejuk. Tak tahan sejuk. Eh, dia tahan sejuk. Sejuk. Jogging. Ya, macam-macam pun ambil gambar. Dah handsome ni rugilah. Jogging macam sini. Boleh. Pakai sport shoes ke apa, jogging patut. Dia macam pakai semen terang, pergi duduk tengah pekat. Semen terang apa? Dia pakai spender kat tepi laut tu, semen terang. Oh, semen terang. Dia tak kena. Okey, kita pergi. Kita pergi lah. Okey. Jom. Ibarat dia buang. Jom. Kau ni saya godok abang. Cepatlah. Saya yang selalu godok abang. Kau ambil sini. Potok pula. Apa dia? Diri je. Macam tu lah. Okey, cover Binjai. Okey. Cik Saiful muka. Rasa-rasa lawan saya ke lawan apa? Ha? Spesial Amani punya gambar. Bang, lawan saya ke lawan abang? Cepatlah. Dia suruh tengok sendiri je. Yes. Bye.